Stasiun berikutnya, Sri Delima. Next station, Sri Delima. Station berikutnya, Kebun Baru. Next station, Kebun Baru.
You are now at Kebun Baru. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door.
Station, Sri Damansara Central. Station berikutnya, Sri Damansara Para. Next station, Sri Damansara Para.
exit D. Daman Sara Damai. You are now at Daman Sara Damai. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Stesen berikutnya Sungai Buloh. Stesen sambungan ke dalam KTM Commuter. Next station Sungai Buloh. Connecting station with KTM Commuter now. Stesen berikutnya, Kampung Selamat.
pintu di sebelah kiri akan dibuka. Exit to the left door. Stesen berikutnya Kuasa Damansara. Stesen pertukaran ke MRT Laluan Kajang. Dan stesen terakhir MRT Laluan Putrajaya Pasar 1. Next station Kuasa Damansara. Interchange station with MRT Kajang Line. And final station of MRT Putrajaya Line, Phase 1. Ini akan menjadi